Hari ke berapa? Kemarin hari ke berapa? Esok hari ke berapa? Aku rambut. Baik, 17. Lah ustaz nak tanya, berapa orang yang telah membaca 17 juzuk daripada Al-Quran? Tolong kat tengah kan. Abang tuan berapa? Ni angkat tangan. Tuan empat. Baca 17 juzuk dah. Lagi siapa ni? Eh, kakak tak nak malu kan? Berapa juzuk dah adik ni? 17. Berapa juzuk dah? Sudah abang tengok ada 3 orang. Berapa juzuk? 25. Sudah. Abang tengok ada kawan.